dia kira waktu free. Okay gang, barang dah sampai. Sekarang ni kita unboxing Lah. Kita unboxing Tunjuk sikit je lah. Tak payah. Buka je lah. Lepas tu. Nombor apa? 4 nombor. Nampak nombor kau apa? Siri. 1,000. Aku 1525 kau. Entah. Aku tak tahu. Itu nombor Siri pula. Kau tutup lah surat. Betul lah. Okey, cantik surat. Okey. Ya. Okey. Okey, cantik. Tengok dia unboxing barang. Ni sikit. Tunjuk sikit. Tunjuk barang. Aku rasa tak payah bergerak sudah kot. Mana sudah? Tak. Nampak je. Nampak? Oh, Nampak tak? Nampak tak? Oh. HJS apa? Haikal Japan Shop. Oh. Macam tengok saya betul saiz. Oh, saya betul lah. Double SL NHK R1 V2. Oh, macam motor pula. Ya, ada bag tadi. Oh, ya, ada baju. Ada baju, brother. Baju saya apa baju? Asal. Tak tahu lah. Buka. Tengok. Baju. Oh, baju Ngam. XL bro. Ngam. Macam Excel. boleh lah. Okey tu. Dengan banyak okey. Panjang buat right. Oh, ikan koi. Oh, besar ni. Bagi Amy. Cuba besar ni. Okey lah. Okey lah, badan kau okey tu. Oh, boleh buat right ya? Dan jauh. Excel lah, double Excel. Kita masuk. Tutup. Okey. Ni penting ni. Bag, bag tunjuk bag dia. Nanti lu CJ lu. Okey. Kalau tak ada nombor berapa? Ramai. Said there you are now the proud owner of the NHK R1 V2 Samurai 2020 Limited Edition bro. Ni siapa ni, aku tak kenal lah ni. Ya. Mr apa benda tak kenal lah. Okey Mi, ni apa ni? Haikal lah AJ. Haikal bos, ini bos. Tunjuk sikit, ini bos. Haikal. Ini bos. Okey, special edition. Bag. Alamak bag. Wiser mana? Oh, sekali kat dalam kan? Dalam ni kot, pasti lah. Dia pasang terus. Sekali lah. Wiser apa guna? Terus. Wiser apa kan? Smart. Sekarang baik. Yeah. Bawa. Lama. Cover ni belakang Dia lampu kan? Tu. apa ni? Lampu raya. Manual surat apa? Manual instruction. Helmet sang juara. Helmnya sang juara. Ini endo ni. Dalam apa ni? Alamak, bukan macam ni. Sarung sikit. Boleh sarung. Apa dia pilih lah? Nampak surat dalam? Nampak lah. Nampak? Apa ni? Warning rope fighter apa benda lah. Manufactured year 2020. Heavy Very monkey. Heavy dia tulis ni Nombor kau apa? HJS. Nombor tengok nombor 1987. Lain macam kan ni Special edition 01987. Lain macam ke belakang Sikit Dia limited edition, dia ada 2020 biji je. So, tengok sikit kangkui. Ringan kan? Biasa dengan air NHK. Ringan tu. Okey lah ringan. Gentle juga. Kalau malam lawa orang sebelum kan nampak. Kau tengok dia punya macam kilat-kilat bai. Bling-bling. Bling-bling kan? Dia bling-bling. Ikan koi. Kena lah motor ni. Dia colour dia macam orang-orang sikit.
Kena beli Wiser ni lah. Wiser apa? Rainbow. Wiser Rainbow. Kan? Tu macam tu lah. 100 lebih tak? Itu Itu kalau tu masuk dekat sini tak boleh. NSK. Tahu boleh lah. Tak lain boleh. lah. Oh, tapak lain. apa lain? Weh, kemas plastik tak buka Oh, dia ada double Wiser lah. Oh, double lah. Double Wiser bro. Macam mana ni? Alamak. Tak tahu ni. Macam mana? Ni macam mana ni atas lah? Ni tak apa ni? Tak tahu lah. Nak buka tu. Dia punya ni. Tak tahu lah. Lock kot. Ada. Dia punya buka Ni tu. ke tolak macam tu je? Tak tahu? Nanti kau tengok lah. Buku manual tu. Sun Wiser. Oi, Wiser satu lagi. Oh ya. Macam ni Kelak tu atas. Takut ni. Oh. Kalau boleh tak patah. Oi, tak tahu lah. Nantilah aku tengok macam mana. Oi, belakang macam ni So overall okey lah. 20-20. Size double XL. Tu dah kamera lawa tu. 63, 64. Yang kamera dia hidup. Haikal Japan Shop Project. Dia naik tu. Wiser sekarang dia bagi smoke lah. Smoke macam tak ada cerah kan, macam hitam sikit lah smoke. Dan atas kangkui. Ni confirm. Belakang pun dia ni protect. Kalau jual balik mahal. Okey lah. Right itu je. Kita bayar. Kita sudah.